السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يدلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Alhamdulillah bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala pada pagi ini kita dapat bersama-sama lagi dalam sesi tadabbur harian. Insyaallah hari ini kita akan bersama-sama di muka surat yang ke-253 insyaallah iaitu kita akan bersama-sama di surah Ar-Ra'du ayat 29 sehingga ayat 34 insyaAllah ayat 29 hingga ayat 34 daripada surah ar radu sebelum daripada itu seperti biasa insyaAllah harapnya dapat sahabat-sahabat semua memberikan feedback terhadap suara dan juga gambar insyaAllah insyaAllah yang keduanya harapnya dapat membuka mashaf bersama-sama untuk kita meneliti melihat apakah yang disebutkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala di dalam muka surat 253 ini insyaAllah kita sama-sama mulakan sebagaimana sebelum daripada ini kita sebutkan bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah menyebutkan sebelum daripada ini iaitu dua jenis manusia dalam muka surat 252 eh Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebutkan dua jenis manusia ada manusia yang mereka ini mereka ini menunaikan janji mereka menunaikan perjanjian yang telah mereka buat dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala di alam arwah yang kedua ialah golongan yang tidak menunaikan janji tersebut tidak menunaikan apa yang telah mereka buat dengan janji ketika mereka di alam arwah lalu mereka tidak menunaikan hak-hak yang sepatutnya mereka telah janjikan Alhamdulillah hari ini kita akan tengok pula kan Allah Subhanahu Taala sebutkan bagaimana balasan yang Allah Subhanahu Taala sebutkan eh, nak berikan kepada orang-orang yang beriman dan kemudiannya Allah Subhanahu Taala sebutkan beberapa dalam kesuat 253 ni beberapa permintaan yang tidak logik ataupun alasan-alasan yang diberikan oleh orang kafir untuk mereka ni beriman mereka kata mereka ni tak akan beriman kecuali kalau Muhammad ni boleh buat ini, ini, ini dan ini tu yang ada di dalam muka surat ini dan kemudian yang keduanya Allah SWT sebut kan apakah perangai mereka terhadap Rasul-Rasul Nabi Muhammad SAW dan juga Rasul-Rasul sebelum daripada ni ada orang Islam yang Uh, menginginkan supaya nabi kita sallallahu alaihi wasallam mintalah kepada Allah Subhanahu taala supaya boleh buat apa yang mereka minta tu dengan harapan bahawa mereka ni akan beriman tapi Allah Subhanahu taala sebutkan mereka ini tak akan beriman sebenarnya. Mereka ini sebenarnya adalah walaupun apa buat pun sebenarnya mereka ni tak akan beriman. Jadi kita tengok insya-Allah apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu taala dalam muka surat 253 pada kali ini. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim allazina amanu wa amilussalihat tubalhum wa husnumaab sarakaallahu alazim Allah sebutkan orang-orang yang beriman allazina amanu wa amilussalihat beriman dan juga beramal soleh beriman dan juga beramal soleh maka apakah yang Allah Subhanahu taala nak berikan kepada mereka Allah tak akan berikan kepada mereka tuba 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 ialah uh, masdar kata terbitan daripada perkataan tayyib. Tayyib, tayyib maknanya kebaikan. Eh? Jadi tuba ialah maknanya kebaikan. Bagi allazi orang-orang yang beriman ni dan juga beramal soleh, Allah Subhanahu taala katakan bagi mereka ni, tuba lahum. Eh, wa husnu ma'ab. Mereka akan dua, dapat dua perkara Allah tak nak sebut sini. Eh. Yang pertama sekali ialah mereka akan diberikan tuba. Apa maksud tuba ni ni? ada yang kata ialah kebaikan ia ni apa-apa saja kebaikan kesenangan kemudahan Allah Ta'ala janjikan yang keduanya setengah ulama mengatakan bahawa tuba di sini ialah maksudnya ialah satu nama kepada satu pohon yang berada di syurga yang mana pohon ini sangat besar dan semua pohon-pohon yang lain adalah bersumberkan kepada pohon ini ha, iaitu dan dia kata sangat-sangat besar pohon ini sehingga kan naungan tu bayangan bayangan daun-daunnya itu ialah 100 tahun perjalanan daripada sini kepada sini hujung ke hujung tu kan pokok ni sangat-sangat besar kan tu Allah SWT setengah ulama kata itulah maksud tuba yang dimaksudkan di dalam ayat ini jadi bagi orang yang beriman dan buat masalah Allah SWT akan berikan kepada mereka tuba ini dan wahusnu ma'ad dan Allah SWT sebut ialah bagi mereka ini husnu ma'ad sebaik-baik ma'at ni tempat kembali marja' maknanya. jadi mereka iaitu syurga lah mana mereka akan dapat syurga mereka akan dapat tuba jadi janji Allah sebahagian daripada janji Allah di tempat-tempat lain Allah telah janjikan pelbagai perkara-perkara yang lain lagi untuk orang-orang yang beriman ni jadi kalau kita campur gabungkan, Masya Allah kan sangat-sangat banyak eh. seterusnya ayat yang ke 30 kathalika arsalna fi ummatin kurkhalat min qabliha Allah SWT sebutkan sebagaimana kami utuskan wahai Muhammad Ha, sebagaimana kami, kami, utuskan sebelum daripada ni kazalika iaitu sebelum daripada kamu wahai Muhammad ni banyak rasul-rasul dah sebelum daripada kamu ni jadi arsalna fi ummatin kami utuskan kamu pula ni sekarang ni kan giliran kamu lah maknanya kan dulu dah banyak dah rasul-rasul lain sebagaimana dulu kami utuskan begitu juga lah kami utuskan Allah Ta'ala kata kamu ini fi ummatin kepada satu umat qad khalat min qabliha yang mana kosong sebelum daripada tu umamun yang mana sebelum daripada itu tak ada dia kata umamun litat luar apa tujuan Nabi SAW diutuskan oleh Allah SWT litat luar litat luar mana litakra maknanya kamu membacakan menceritakan mengungkapkan memberikan mesej ini kan alaihim kepada mereka itu Allazi awhayna ilaika wahum yakfuruna birrahman Iaitu kamu bacakan kepada mereka apa-apa yang kami telah wahyukan kepada kamu Jadi Allah SWT wahyukan kepada Nabi kita SAW Sekarang ni tujuannya Allah SWT utuskan supaya Nabi Muhammad ini menceritakan kepada mereka tapi kita tengok kan apa yang berlaku kepada kepada apabila Nabi SAW cerita kepada mereka mereka kata apa wahum yakfuruna birrahman mereka ni kufur dengan rahman bagaimana banyak cerita-cerita tentang ni kan bila dalam satu kesnya maknanya lah bila disuruh marilah kita sujud sama-sama kepada Rahman itu janganlah sujud kepada berhala dan sebagainya mereka buat persoalan apa mereka tanya mereka kata wa rahman qalu wa rahman mereka berkata ramai-ramai Rahman ni apa Rahman ni apa tengok kan jahatnya mereka mereka kata-kata dalam kedak mempermainkan jadi Allah SWT sebut sini wahum yakfuruna bil rahman mereka ni kufur dengan Rahman katakan wahai Muhammad kamu dah cerita dah kamu dah sampai dah kepada mereka ni maka katakan kepada Muhammad huwa rabbi kamu tak tahu ke rahman tu apa dia adalah tuhanku la ilaha illahu tidak ada tuhan melainkan dia alaihi tawakkaltu aku bertawakal kepadanya wa ilaihi matab dan kepadanya juga aku akan kembali Mana aku datang daripada dia aku akan kembali pada dia dia adalah Tuhan satu-satunya kamu tak tahu Rahman teman Allah Taala gunakan nama Ar-Rahman situ kan Nabi SAW mengajak mereka kepada nama Ar-Rahman nak menunjukkan bahawa sifat Allah Subhanahu Wa Taala jadi Asmaul Husna ni semua sekali adalah merupakan nama-nama yang refer kepada sifat Allah Subhanahu Wa Taala sebab tulah bagus sangat kalau kita ni tahu Al Asmaul Husna nama-nama yang baik ni nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala yang 99 tu kan sebab setiap satu daripada nama-nama itu adalah merupakan mer kepada sifat ni jadi kita bukan hanya cukup dengan terjemahan saya rasa nah, sebab kalau terjemahan kita tak ar-Rahman iaitu berasal oh yang maha penyayang penyayang bagaimana jadi kita sepatutnya kita kaji kita pelajari betul-betul setiap daripada ar-Rahman tu apa maknanya ar-Rahim maknanya apa uh, al-Muhaimin maknanya apa as-Salam maknanya apa al-Haqqu maknanya apa kan banyak kan dalam Al-Quran tu kan semua eh, dalam apa ni Allah SWT Nabi SAW sebutkan ada 99 na na nama kepada Allah SWT ni yang menjadikan yang merupakan ia adalah bukan sifat Allah Subhanahu Wa Jadi kalau tak nanti takut nanti kita sebut Ar-Rahman tak tahu makna apa. Oh, tahu maha penyayang itu terjemahan tapi hakikat kepada makna tu. Jadi insya-Allah kan boleh insya-Allah sahabat-sahabat semua pergi untuk uh, memendalami lah uh, untuk memahami lagi makna-makna perkataan ini. Ada banyak saya rasa dalam YouTube sekarang pun ceramah-ceramah yang apa ni uh, Okay, dan sahabat saya di sini pun ada juga eh, yang menceritakan tentang setiap setiap satu hari dia mengajar di masjid tu dia akan mengajarkan satu asmaul husna. Ha, itu ustaz uh, uh Yusuf saya rasa Abdul Majid di sini. Kemudian kita akan baca lagi seterusnya itu ayat yang ke-31 eh insya-Allah ayat 31 Allah SWT sebut walau anna qur'anan suyirat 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 bihil jibal au quttiat bihil ardu au kullima bihil mautah dalam ayat ni dikatakan oleh ahli tafsir adalah turun kerana orang-orang kafir Mekah ni mereka ni orang kafir Mekah ni dia mereka mengatakan dia kata kalau kamu ni Muhammad in kunta nabiyan kalau kamu ni betul lah nabi dia kata fasayir lana jibala makkah mereka kata tolong gerakkan sikit bukit Mekah ni sebab apa bukit Mekah ni kan Mekah ni jadi sempit eh sebab ada bukit sini ada bukit sini kita pergi sekarang pun tengok kedai Mekah kan kita tengok di apa ni masa pergi buat umrah kan kita akan tengok kan oh Mekah tu tengah tu kan ada Kaabah Kalau tepi tu ada bukit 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 jadi mereka ni mereka nak apa mereka nak jadikan Mekah ni jadi tanah rata lah ha, kono-kono jadi lembah yang subur jadi tolong boleh tak gerakkan sikit bukit ni Muhammad Ah ha, dia kata fasayir lana jibal Mekah kemudian tu waj'al lana fiha anharan wa uyuna boleh tak Muhammad kamu lal buatkan air sungai mengalir tolak bukit ni kemudian air sungai tu mengalir kemudian keluarlah mata-mata air tengok orang kafir minta kepada mereka kan linagras wa nazra dia kata wa ba'aslana aba'ana supaya kami semua boleh boleh menanam kami boleh menuai boleh semua sekali kan supaya tanah ni subur kemudian tu mereka kata dan boleh tak kamu ni Mem, mem, menjadikan bapa-bapa kami yang dah mati tu dia ni bercakap dia ceritakan kepada kami apa yang berlaku tengok kalau tiga permintaan dia tiga permintaan orang kafir ni lalu oleh kerana itulah selepas mereka kata kalau kamu boleh buat macam tu Muhammad ah, kami beriman lah tengok kan janji mereka, mereka ni macam-macam mereka minta jadi Allah SWT pun turun dengan ayat ni kata setengah ulama inilah sebab turun ayat ni lalu Allah SWT kata walau anna, ah, walau anna Qur'anan kalaulah Qur'an ini suyirats bihil jibal dia boleh menjalankan bukit, menggerakkan bukit-bukit ni, au kutiat bihil ardu, atau kutnya kutiat maknanya potong eh, asalnya potong tu maksudnya potong tu ialah maknanya, dia akan terbelah mengeluarkan sungai, kemudian mengeluarkan mata-mata air, itu kutnya, eh potong-potong bumi ni au kullima bihil mawta, ataupun mempercakapkan, ha, menyebabkan orang yang dah mati, al mauta tu, orang yang dah mati tu tiba-tiba boleh cakap, itu nenek mereka lah, maknanya kan Allah SWT tak kata bal lillahi al-amru jami'a. Ah. Jangan minta lah kata perkara ni. Allah SWT kata semua benda ni kalau Allah Taala nak buat boleh. Ha. Bal lillahi al-amru jami'a. Ah. Semua benda ni terpulang kepada Allah kata kalau Allah Taala nak buat boleh. Tapi masalahnya kamu ni adakah kalau Allah Taala buat macam tu Adakah kamu beriman? Tengok kan banyak benda dah berlaku dia tunjukkan tapi setiap kali mereka akan minta ni minta ni minta ni alasan dah tak nak beriman tu kan jadi pada ketika itu adalah orang-orang Islam ni kan sahabat-sahabat Nabi ni kan yang berfikir bahawa mereka ni nak sangat kalau boleh nak ketua-ketua Mekah ni kan masuk Islam ya sama lah kan kita kan kita pun kalau, kalau boleh nak macam tu kan kalau Islam ni mereka kita kan suka kan kalau ada orang masuk Islam kan ha, jadi begitu juga sahabat-sahabat Nabi kan dah mereka ni kena seksa kena macam ni kena macam ni kalau mereka masuk Islam ni bestnya bestnya mereka kan pada ketika itu mereka rasa sedih lah macam seolah-olah macam yang meminta Ya Rasulullah tolonglah minta lah buatlah apa yang mereka nak tu nanti mereka akan beriman Allah subhanahu wa ta'ala katakan afalam yai as yai yai ni maksudnya ialah ya'lam maksudnya apakah tidak tahu allazina amanu orang-orang yang beriman itu allahu yasha'ullahu lahadan nasa jami'a kalau Allah ta'ala kehendaki dia boleh menjadikan manusia ni, semua dapat hidayat tengok kan Allah ta'ala katakan maknanya kan kalau Allah Ta'ala nak bukannya bukit ni tak perlu bukit ni bergerak tak perlu bercakap dengan orang mati tak perlu untuk melahirkan sungai-sungai kalau Allah Ta'ala nak dia boleh jadi kan orang orang yang tak beriman terus beriman tak perlu kepada bukit-bukit ni pun tetapi ha, tetapi wala yazalul lazina kafaru tusibuhum Allah Ta'ala kata wala yazalul lazina kafaru tusibuhum bima sona'u qari'atun Allah Ta'ala kata tetapi orang-orang kafir ni akan terus menerus macam tu mereka tak akan Islam mereka tak nak dah kalau sifat mereka macam tu kan kalau Allah Ta'ala nak tu pulang pada Allah kan tapi sekarang ni manusia orang kafir tu kan kamu buatlah macam-macam mana pun mereka tak akan nak nak beriman jadi macam mana pun jadi Allah Ta'ala nak katakan bahawa kita ni kan ha, janganlah menunggu-nunggu kita laksanakan tanggungjawab kita tanggungjawab kita apa? iaitu kita ni memperkenalkan Islam mengajak orang kepada Islam kita jangan berhenti benda tu orang nak Islam orang tak nak Islam tu terpulang pada mereka mereka minta macam-macam pelik-pelik tu kan itu bukan kerja kita Allah Ta'ala nak buat dia akan boleh buat jadi sekarang ni <coughs> jadi Allah Ta'ala kata mereka ni kan wala yazalul lazina kafaru tusibahum mereka akan terkena apa yang mereka buat tu bima sona'u qari'ah ya. jadi kata ulama' sini dia kata mereka nanti akan ah, kena kena, kena tawan mereka akan kena kemarau akan kena tu ah Allah Taala akan kena kepada mereka balasan terhadap apa yang mereka buat tu walaupun kita tengok sekarang orang-orang lah, -orang kafir pada hari ni kita tengok oh, oh, macam ni macam ni tapi kalau Allah Taala nak kena kan tu tengok kan Allah Taala kena hantar sikit putin beliung contoh kan mereka tak tahu nak buat apa dah hantar banjir ke tak ada, nak buat apa dah sebab apa di luar dah kemampuan manusia macam mana pun kehendak Allah Subhanahu Wa Taala jadi Allah Taala au tahullu qariban min darihim Allah Taala kata ataupun akan terkena dekat daripada rumah mereka kata setengah ulama bahawa ini maksudnya adalah berlakunya itu peperangan badar makna tak lama lagi akan berlaku lah tu ha itu maksudnya Allah Taala kata qariban qariban dekat maknanya kan min darihim tak jauh daripada mereka tu daripada rumah mereka itu akan berlaku apa iaitu ulama kata akan berlaku jadi ini ancaman perang badar tak berlaku lagi pada masa ni tetapi Allah Taala macam dah beri hin-hin bahawa kalau mereka ni kafe, berurusan kafe, asyik nak ni asyik nak ni asyik nak ni je, dan, tapi tak nak Islam juga. Nanti tak lama lagi akan sampailah kepada mereka tu ataupun hatta ya'ti ya tiya wa wa'dullah sehingga janj datanglah janji Allah. Janji Allah sini ulama kata ialah maksudnya ialah sama ada Hudaybiyah ataupun pembukaan Kota Mekah. iaitu janji Allah. Ya Allah telah al tetaplah jadi yang penting tu ialah orang-orang yang beriman ni dia yakin kepada janji Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala nak buat apa-apa dia boleh buat eh? Allah Ta'ala janji nak beri kemenangan kepada orang-orang yang beriman dengan syaratnya orang beriman dan beramal soleh eh? kalau orang tak beriman tak beramal soleh sebagai contohnya kan dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Nabi ceritakan bahawa nanti orang-orang Muslim akan membunuh kan orang-orang memerangi dan membunuh orang-orang Yahudi sebagaimana yang disebutkan dan kemudian orang Yahudi akan berselindung di balik batu dan di sebalik pokok semua batu dan pokok kemudian akan memanggil orang mukmin. Wahai mukmin, wahai mukmin, ini ada orang Yahudi di belakangku, datang bunuh mereka. Itu janji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi apakah berlaku sekarang ni? Tak berlaku lagi. Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah SWT sebutkan kan, intan surullah yang surkum. Kalau kamu tolong agama Allah, Allah Taala akan tolong kamu. Adakah kita tengok sekarang pada hari ini kan? Allah Taala macam tak tolong kan? Tak buka Allah tak tolong Allah Ta'ala beri masa lagi kepada orang-orang kafir kita akan baca selepas daripada ini kan ayat-ayat yang menunjukkan bahawa orang kafir ni akan diberi peluang oleh Allah SWT jadi sebab tu lah bila kita tengok pendakwah Islam ke orang mengajak kepada Islam ke orang bawa Islam yang betul lah kadang-kadang kita ni orang Islam tapi tak bawa Islam yang betul kita tengokkan apa yang berlaku lah kan eh ha, di setengah-setengah negara ramai orang kata Islam tapi tak bawa Islam yang betul eh? tak mempraktikkan Islam yang betul jadi kita nak kata Allah Ta'ala nak tolong mereka macam mana kan kalau mereka pun tak tolong Is mereka pun tak membantu Islam yang sebagaimana yang diberlaku di zaman Salahuddin Al-Yubi dulu kan ha. Baitul Maqdis diambil oleh orang-orang kafir orang kafir orang-orang daripada Europe yang datang mereka ni orang tentera salib datang ambil Baitul Maqdis daripada orang Islam selama 70 tahun jadi kita nak tengok kan betapa dahsyatnya pada masa tu kan orang Islam cuba macam-macam nak ambil balik Baitul Maqdis ni tapi tak dapat sebab apa mereka sendiri pun bergaduh pada masa itu yang ni cakap, yang ni yang ni yang ni yang ni bergaduh dengan orang ni bergaduh dengan ni akhirnya Allah SWT utuskan seorang bernama Salahuddin Al-Ayubi apa yang dia buat ialah dia kumpulkan balik dia matikan semua pertelingkahan sesama orang Islam ni mereka bersatu balik apabila mereka dah start bersatu barulah Salahuddin menggunakan tentera yang bersatu ini daripada semua orang Islam ni untuk mengambil balik baik itu maka di sini Allah Ta'ala telah berikan balik kan serahkan balik Baitul Maqdis ini kepada umat Islam sekarang kita tengoklah apa yang berlaku ialah tengok kan dia tengok apa yang berlaku kita tengok orang Islam bergaduh semula kan macam ni macam ni macam ni. orang Islam walaupun negara orang kafir tu kecil saja kan tapi mereka tak boleh nak buat apa tengok kan bagaimana uh, Allah Ta'ala nak tunjuk insyaAllah Allah Ta'ala akan akan beri pertolongannya jadi intan surullah yang surukum. Jadi apa yang berlaku ni Allah tengok Allah Taala sebutkan apa yang berlaku kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni afalam yaas ada orang Islam tu nak minta lah kan eh? nak minta, minta lah uh, supaya akan turun okay? apa yang mereka minta ni tapi Allah SWT kata tak kalau Allah Taala nak beri hidayah boleh kan tetapi Allah Taala nak kenakan kepada mereka banyak benda Allah Taala nak kenakan tu tengok tu kan tusibuhum bima sanau qariatun au tahul qariban min dia min darihim hatta ya'ti wa'dullah wa dan sehinggalah datanglah janji Allah iaitu apa janji Allah Fathu Makkah ataupun Hudabiyah kata ulama innallaha la yukhliful dan Allah sekali-kali tidak akan la yukhliful mi'ad tak akan tak akan tidak menunaikan janji ini. Allah Taala akan tetap menunaikan janji dia tapi bila wallahu alam bisawab seterusnya kita tengok sekarang ayat yang ke-32 ayat yang ke-32 walaqadistuh zi'a birusulim min qablik walaqadistuh zi'a birusulim min qablik dan sesungguhnya ustuh zi'a birusulim ini ayat ini dikatakan oleh ulama tafsir sebagai ayat tasliyah tasliyah iaitu hiburan kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam untuk Uh, apa ni menghiburkan hati Nabi yang mungkin rasa sedih dengan apa yang berlaku dan juga para sahabat lah of course kan yang sedih dengan apa yang berlaku ramai yang tak beriman walaupun kita dah berdakwah habis-habisan tapi di kalangan mereka ni majoriti daripada orang kafir yang tidak beriman jadi Allah SWT sebut sini walakodis tuh zia mereka ni rusul eh birusuli biru, birusulim birusulim min qablik dengan rasul-rasul sebelum daripada kamu wahai Muhammad Eh, qablik, qablika, ya Muhammad. Jadi, Allah Ta'ala kata, rasul-rasul sebelum daripada kamu pun, wahai Muhammad, ustuhzik. Ustuhzik ni maknanya dipermain-mainkan. Mereka memperbodohkan ke, mereka memperolok-olokkan ke, semua terjemahan tu boleh. Ustuhzia. Maknanya tu sifat tu mempermain-mainkan, memperbodohkan, buat tak layan ke, merendah-rendahkan ke. Semua tu ustuhzia. Jadi rasul-rasul sebelum daripada kamu wahai Muhammad telah juga telah diustuhzi telah dipermain-main, diperbodoh-bodohkan, uh, telah diperolok-olokkan. fa'amlai lain, adakah Allah Taala tak ambil tindakan terus apabila mereka memperolokkan tengok apa yang berlaku kepada Nabi Muhammad SAW alaihi wasallam? Mereka letakkan pasir atas kepala Nabi mereka letak mereka nak letak tembuni unta tembuni unta maknanya unta yang dah lahir tu kan maknanya dengan darahnya tu kan letak atas belakang Nabi ketika Nabi nak semayang mereka nak buat macam tu kan jadi Allah subhan ada lagi yang nak ambil batu nak hempuk kan kepala Nabi tapi apakah Allah subhanahu wa ta'ala mengambil tindakan terus pada ketika itu kan kita tengok kan banyak benda-benda yang dibuat oleh orang kafir ni menghina Nabi memperolokkan Nabi yang mulut tu tak salah cakap lah kan eh ini perbuatan fizikal yang mereka buat kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam adakah Allah SWT tu ambil tindakan terhadap mereka setengah-setengah Allah SWT tak, tak ambil tindakan kan seolah macam oh terbiar macam tu je Nabi kita ni diperolok-olokkan dan sebagainya jadi itulah Allah SWT sebut sini kan Allah SWT sebut sini kan fa'amlaitu lillazina kafaru rasul-rasul sebelum daripada ni walaupun orang kafir memang pun olok-olokkan uluk mereka fa'amlaitu amlaitu makna am, amhaltu makna aku, aku Allah Ta'ala kata beri tempuh beri tempuh makna tak terus balas ha, kepada orang, orang yang buat macam tu lillazina kafaru kepada orang-orang kafir tu biar dulu bagi tempoh bagi masa dulu kan ha, kemudian summa akhaztuhum kalau kita sekarang ni kan satu ulama, ulama sebut satu perkara iaitu nama dia istidraj istidraj ni ialah uh, kita berada di ayat yang ke minta maaf ayat yang ke 32 uh, minta maaf uh, tak got sikit jadi uh, kita tengok sekarang istidraj ni ialah apabila kita tengok orang kafir ni walaupun dia kafir tapi dia hidup le senang lenang dia hidup dia boleh menindas Islam kita tengok kan ada orang kafir yang menentang Islam kan dia tak suka kepada Islam Islam lah macam-macam sekali kan mereka buat macam ni mereka buat macam ni tapi kita tengok macam relax dia tak ada masalah pun mereka ni kan ha, macam Allah Ta'ala tak ambil tindakan tak ada tak baca ayat ni Allah Subhanahu Wa Ta'ala kata fa'amlaitu lillazina kafaru aku beri tempoh kepada mereka ni kan bagi peluang kepada mereka ni moga-moga mereka bertaubat mungkin ataupun muka mereka makin mereka berterusan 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 dalam keadaan tu mereka rasa macam oh tak ada apa-apa pun tak ada apa-apa pun mereka nak tindak orang Islam jadi Allah Taala kata summa akhaztuhum jaga-jaga kemudian orang-orang nabi-nabi sebelum daripada aku pun ambil akhaztuhum akhaztuhum ni mana mengambil mengenakan tindakan kepada mereka ni Allah Taala bagi tempoh dulu kemudian sampai masanya Tuh! Allah Taala ambil tindakan kepada mereka tengok Firaun di mana tercampur dalam laut tu mati di situ ha, kita tengok lagi siapa kata namrudnya dengan apa ni nyamuknya dia dikatakan kan, eh, dalam cerita ni kan tak ada dalam Quran tapi tapi maknanya kan kena balasan dengan macam kena pekikan lah kena gegaran lah kena hujan batu lah macam-macam akhaz <tik> tuhum Allah Ta'ala Kami ambil, ambil tindakan tak ambil fakai faqa na fakai nak ikhob fakai fakai maksudnya ialah tengok tak macam mana hukuman yang Allah Ta'ala kenakan fakai fakai teruk tak am ha, macam tu kan fakai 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 tengok teruk tak Ha, itu soalnya apa bahasa dia kan ha, faqaifa tu bagaimana kerana adalah iqab balasan bagaimana iqab balasan tapi maksud dia kalau kita boleh terjemahkan dalam bahasa Melayu ha, tengok dahsyat tak dahsyat tak ha, gitulah nak katakan tak jadi nak katakan sekarang ni kan ialah, jangan jangan kalau Allah Ta'ala tak kirimkan lagi Allah Ta'ala tak, tak tak kenakan lagi kan hukuman kepada orang-orang yang menentang agama menentang Islam ni kita jangan rasa baru oh mungkin juga kita salah dia betul wal iyazubillah min zalik kan perasaan tak, ataupun tak yakin kepada Allah Subhanahu taala Allah ni tak tolong kita bila nak tolong kita ni ha, contoh macam tu kan kita fikir apakah kita ni melaksanakan agama ataupun tidak bukannya kita ni asyik perso persoalkan tanyakan Allah taala tak menunaikan janji kan innallaha la yukhliful mian Allah tidak akan tidak menunaikan janji dia dia mesti akan menunaikan janji dia kemudian afaman huwa qaimun Eh, ayat 32. Allah SWT kata, Afaman huwa qa'imun ala kulli nafsim bima kasabat. Eh. Apakah huwa? Afaman huwa qa'imun. Iaitu Allah Subhanahu SWT. Qa'imun maknanya rakibun. Maknanya memerhatikan. Eh. Qa'imun maknanya asalnya berdiri. Tapi maksudnya memerhatikan, melihat. Afaman huwa qa'imun. Adakah? dia Allah Ta'ala yang memerhatikan ala kulli nafsin bima kasabat setiap jiwa apa yang mereka lakukan Allah Ta'ala melihat apakah dia yang melihat semua yang dilakukan oleh setiap jiwa wa ja'alu lillah syuraka maknanya soalan dia macam berhenti kat situ kan tapi maksud dia ialah adakah dia yang memerhatikan semua apa yang dibuat oleh setiap jiwa itu sama dengan berhala-berhala itu jadi of course lah jawapan dia no tak sama jawapan dia tak sama kan habis itu kemudian wa ja'alu tengok orang, -orang kafir ni mereka ni pula menjadikan bagi Allah ini syuraka wa ja'alu lillah syuraka dia buat pula ada syirik-syirik kan. Kul sammuhum. Katakan kepada mereka. Tolong beri nama kan. Nama kan. Sammuhum. Beri nama. Namakan mereka tu. Makna berhala-berhala tu kan. Am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ardi. Am bizahirin minal qawli. Allah Ta'ala kata. Ataupun. Tolong beritahu sikit. Eh? Tunabbi'unahu. Kamu beritahu kepada Allah tu. Tunabbi'unahu tu mana? Tukhbirun Allah. Maknanya kan. Jadi tu kamu beritahu kepada Allah tu bima la ya'lamu fil ardi yang benda yang Allah Ta'ala tak tahu ada benda Allah Ta'ala tak tahu atas dunia ni ada benda tak tahu tak ada kan semua Allah Ta'ala tahu am bi zahirin minal qawli ataupun cuba sebutkan. benda yang memang tak ada ha, iaitu batin eh, mana benda, benda yang satu benda yang tak betul lah kamu anggap-anggap saja kan semua benda ni tak ada Allah Ta'ala tahu semua benda kamu nak macam ni macam ni semua Allah Ta'ala tahu kan jadi sekarang ni ni Ah ha, gitu kan maknanya bi minal qawli Zahir minal qawli satu benda yang tak nyata pun tak tak tak, tu pun kemudian bal zuyyina lil ladzina kafaru Allah Taala kata orang kafir ni zuyyina lil ladzina kafaru mereka rasa betul dia sebenarnya tak ada pun zuyyina maknanya dihiaskan maknanya tak ada pun lil ladzina kafaru makruhum makruhum maknanya kufruhum jadi kekufuran mereka telah menghiaskan kepada mereka seolah-olah ni macam betul ni macam betul ni macam betul wasuddu an sabil dan mereka ini menghalang daripada jalan yang benar tengok kan dah mereka kata benda yang tak betul kemudian mereka kata macam ni macam ni macam ni musyrikkan Allah kemudian mereka menghalang pula manusia ni daripada jalan yang betul wa may yudlilillahu fama lahu min had Allah Taala kata tidak anti orang-orang yang kada disesatkan oleh Allah SWT, tak ada lagi siapa yang boleh beri petunjuk pada dia nak beri petunjuk macam mana kan Allah Ta'ala tu maha kuasa maha kuasa dan tak boleh tak ada orang yang boleh beri petunjuk kepada kalau Allah Ta'ala jadi kita tengok kan Allah SWT sebutkan perbuatan-perbuatan orang kafir gini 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 kan dan Allah sebutkan mahu semua apa mereka tu mereka namakan berhala-berhala tu semua sangkaan letaklah nama hari ni letak nama lain tahun depan letak nama lain pula kan nanti letak nama lain kan begitulah kan waris mewarisi kan kepada anak cucu mereka sedangkan benda tu tak ada pun tolong beritahu sikit tolong beritahu adakah mereka ni berkuasa adakah gini jadi Allah Ta'ala cabar kan dalam ayat 33 ayat 34 insya Allah Allah Ta'ala sebut gini kan kita tengok lahum azab lahum azabum fil hayati dunia bagi mereka ini kita tengok kita bayangkan sekarang Nabi Muhammad SAW menghadapi orang kafir Mekah kan gini-gini jadi Allah Ta'ala katakan bagi mereka ni azab wahai Muhammad bagi mereka ni azab lahum azabun fil hayati dunia dalam hidup dunia dalam hidup dunia lagi mereka akan kena apa dia kata ulama kata ialah bil qatli wal asri mereka ni akan dibunuh nanti jagakan. jadi Allah Ta'ala bagi warning kepada mereka tu kan pada masa tu mungkin tak berlaku lagi masa di Mekah bila sampai ke Madinah tengok kan. tak lama lepas daripada tu jadi Allah Ta'ala kata lahum azabun fil hayati dunia semua mayat-mayat tu kan akhirnya dibunuh majoriti daripada pembesar-pembesar Mekah -pembesar tu dibunuh dari badan dan kemudian mayat-mayat mereka tu dicampurkan dalam perigi kita tengokkan Allah subhanahu wa ta'ala menghinakan mereka tu kan ada yang diseret sana-seret sana kemudian sana, dicampur kan? kemudian wala azabul akhirah tapi adakah terlepas azab akhirat tidak mereka akan kena lagi azab akhirat wala azab wala azabul akhirati asyak lebih dahsyat lagi dan wama lahum minallahi miwa tak ada benda pun yang akan dapat menghalang mereka daripada Allah Subhanahuwataala bila Allah Taala nak kenakan azab kepada mereka wa wa ni maknanya lah mana maksudnya yang penghalang tak ada benda yang boleh menghalang mereka daripada azab Allah Subhanahuwataala kalau Allah nak kenakan azab kepada mereka dunia ke akhirat ke tak ada benda lagi yang boleh menghalang jadi setakat itu sahaja insyaallah Allah Taala ceritakan kehebatan dia Kok apa yang berlaku di antara Nabi kita dan juga orang-orang yang berantara agama sampai hari kiamat perkara ini akan terus berlaku kan dan kita menjadi bekalan kepada kita insya Allah kan sampai kepada hari kiamat insya Allah marilah bersama-sama kita mengikuti jalan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam iaitu jalan memperkenalkan Islam kepada semua manusia Wallahu Alam Insya InsyaAllah kita tangguh dengan sama-sama membaca surah Al-Asrim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Asrim. Al-Insana lafi khusillal lazina amanu wa amilu salihat. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته